Mangsa banjir, mangsa gempa bumi, inilah dia Dr. Rani. Kemudian saudara-saudara, yang menjadikan Exco Negeri Selangor ini begitu unik, daripada 10 orang Exco, 4 orang wanita. Maka saudara perempuan, Tasri Khalid telah memilih Dun Selat Kelang yang berhormat Dr. Halimah Ali. Beliau doktor dan suami dia pun doktor. Kita tahu, confirm. Dan bagi sidangkan calon yang telah mengalahkan ahli Exco, sidangkan ahli Exco UMNO, calon itulah yang berhormat Dr. Ahmad Yunus. Dr. Ahmad Yunus Airi. Dan yang terakhir, saudara-saudara, calon bagi Gombak Setia. Calonnya ialah Dr. Hasan Ali. Tuan-tuan dan puan yang mati sekalian, saya nak ambil masa 5 minit sahaja. Hari ini kita berhimpun, perkataan yang dirungkai dalam kepala kita ialah kemenangan. Menang bukan hanya menang dalam sambungan politik, tetapi kemenangan yang kita raihkan pada hari ini ialah kemenangan yang tercatat bagi seluruh rakyat Malaysia, khususnya rakyat Negeri Selangor ini. Stadium Harapan ini, tuan-tuan, main basketball, main badminton, main netball, belum pernah dalam sejarahnya ada ribuan manusia, 25,000 manusia rungkung dan sujud menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala di stadium ini. Kita jangkit satu sejarah. Sejarah yang mengatakan, saudara-saudara, bangunan sehebat ini, bangunan ini tidak hebat kalau Allah tidak dihebatkan. Kita mencatat satu sejarah. Suasana ini tidak akan hebat kalau kita tidak menghebatkan kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala.